Assalamualaikum dan salam sejahtera. Beberapa minggu lepas saya pernah buat satu video tentang bunyi yang berada di armrest tengah tu dah settle lah. Dan ada ramai juga yang komen kata ada bunyi dekat meter cluster dengan head unit. Saya masa tu belum ada lagi, tapi minggu lepas sebenarnya dah start dah bunyi tu, dua-dua sekali dekat head unit dengan meter cluster. So saya cari-cari, rupanya memang yes, memang datang daripada dua tempat tu lah. Tapi alhamdulillah bunyi tu dah tak ada. Saya cuba satu cara ni yang saya nak kongsikan dalam video ni. So far tak ada lagi bunyi tu. Walaupun jalan bumpy, saya masuk hutan ke, jalan tak rata kan, tak ada bunyi lagi, alhamdulillah. Setakat ni lah. Saya rasa punca ni daripada gegaran enjin. Sebab enjin Ativa ni kan 3 silinder, lepas tu turbo lagi kan. Jadi itulah, saya harap Pro 2 boleh letaklah penebat ataupun damper kan di antara tempat-tempat yang berbunyi ni untuk customer yang akan datang kan. Jadi tak adalah mereka perlu buat sendiri macam kami buat ni. So mula-mula memang tak ada, perfect kan. Tapi selepas setahun dia baru muncul. Untuk meter cluster ni, saya dapati bunyi tu bermunculan daripada cermin tu. Cermin meter cluster tu dia berlaga kan, dia macam longgar. Dan untuk head unit ni, bunyi tu datang daripada belakang, di antara dashboard tu dengan head unit tu sendiri. Tempat tu saya letak double tape daripada phone holder yang dah tak pakai kan. Saya selit tu, memang lepas tu dia senyap lah. Kalau confirm memang dia senyap, anda boleh potong nanti untuk kemaskan ialah belakang tu lah, walaupun tak nampak kan. Meter cluster pula saya ambil sikit secebis. Sebenarnya saya dah buat ni, dah senyap pun. Saya letak sebelah kiri. Ini saya nak tunjukkan demonstrasi, saya letak sebelah kanan lah. Anda boleh juga selitkan saiz yang lebih besar, tapi kemudian anda kena potong lah kan. Tapi test dululah sama ada betul-betul dia senyap atau tidak, bahagian mana yang berbunyi. Okay, jadi itu saja perkongsian ringkas untuk kali ini. Saya haraplah Pro 2 dapat improve tengok video ni dan letaklah penebat di antara tempat-tempat yang berbunyi ni, dan termasuk juga dekat glove box tu kan, armrest. Okay, supaya yalah, takkanlah after setahun kena bunyi semua ni kan. Sebab bunyi-bunyi macam ni macam mengganggu pemanduan kita tau. Macam yalah, tak tenang lah, macam sakit hati. Ada orang yang okey, dia pasal radio je dia okey kan. Ada orang yang suka senyap, kadang saya tak pasang apa-apa pun, jadi saya dapat dengar benda-benda tu dan kita rasa tak selesa bila dengar benda walaupun kecil kan. Jika anda ada masalah yang sama, anda boleh juga komen kat bawah. Kalau tak ada, alhamdulillah, baguslah. Daripada mereka yang baru order ataupun baru dapat kereta, janganlah rasa macam kecewa ataupun rasa bengang kan. Tak apalah, boleh kita settlekan. Tapi itulah, harap Pro 2 dapat ambil tindakan lah. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hati-hati madu.